bagi Palestin sahaja بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Kita bukakan majlis pada malam ini dengan membaca surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Rabbal Alamin Yang kita kasihi Tuan Imam pada malam ini Tuan Bilal, Ali Ali Jemaah, Muslimin dan juga Muslimat Hadirin dan juga Hadirat Yang bersama-sama dengan kita pada malam ini Di Masjid Rumah Ali Saifuddin Bandar Seri Begawan Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala sebanyak-banyaknya kita telah dapat bersama-sama menghadiri majlis ilmu pada malam ini. Moga-moga dengan usaha kita yang sedikit ini insya-Allah akan menambahkan amalan kita, akan menambahkan pahala kita insya-Allah untuk kita bawa berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala nantinya. Pada malam ini kita telah sampai ke kali yang kedua untuk bersama-sama di surah Al-Mujadilah ataupun surah Al-Mujadalah sebagaimana yang telah kita sebutkan kita ceritakan pada minggu-minggu sebelum daripada ini sesi sebelum ni insya-Allah surah ini al-mujadilah ataupun al-mujadalah ni adalah surah yang pertama dalam juzuk yang ke-28 jadi kita dah masuk kita bersama-sama untuk tadabbur juzuk yang ke-28 dulu juzuk yang ke-29 kita habis dah insya-Allah jadi kepada sesiapa yang tak sempat hadir boleh tengok di YouTube. Insya-Allah. Saya cek masih ada lagi lah. Semua sekali daripada surah Al-Mulk sehingga surah yang terakhir. Malam ni <tuh> kita tengok surah Al-Mujadilah. Tema juzuk yang ke-28 ini berbeza sedikit dengan juzuk yang ke-29. Jadi maknanya yang menghimpunkan surah-surah dalam juzuz-juzuz ini adalah Allah Subhanahu Wa Taala bukannya manusia bukan nabi tapi Allah Taala Allah Taala turunkan Quran ini sedikit-sedikit satu surah kadang-kadang sedikit di sini sedikit di sini tapi datangnya Jibril kepada Nabi dan kemudian membacakan Quran tu dan memberitahu. Artinya surah ini ayat ini di sini, ayat ini di sini sehinggalah apa yang kita dapat pada hari ini. Jadi tidak ada oranglah boleh kata bahawa sepatutnya ayat ini di sini, ayat ini di sini. Tidak ada. Selagi mana orang tu Islam lah. Kalau orang kafir tu orang yang mengaruk-ngaruk tu nak ubah Quran tu adalah yang kata, yang buang, yang tambah dan sebagainya tapi kalau orang Islam tak kira dia ni bangsa apa bangsa Afrika ke, bangsa India ke, bangsa Pakistan ke bangsa Rusia ke, bangsa Amerika ke Australia ke, Nusantara ke semuanya Quran sama saja jadi artinya sini juzuk-juzuk Al-Quran ini surah-surah yang ada pada setiap juzuk ini adalah merupakan ketetapan Allah SWT jadi dalam istilah Arabnya dipanggil sebagai tauqifi, dipanggil tauqifi, tauqifi, bukan kaf, tauqifi. Artinya ialah telah ditetapkan. Jadi bila kita tengok surah-surah dalam juzuk yang ke-28 ini, semuanya adalah juzuk surah-surah di Madinah. Kalau juzuk yang ke-29, semuanya Makkah juzuk 28 semuanya Madinah, bila Madinah ni, kita kena satunya ialah uh, dapat gambaran, dapat tasawur Arab katanya macam mana Madinah ni kalau Mekah ni bukan ertinya, maknanya, macam mana bangunannya, bukan tapi ertinya orangnya bagaimana ketikanya bagaimana, suasananya bagaimana, turunnya Quran ini pada siapa Nabi akan baca pada siapa kalau di Mekah, Nabi ni akan baca kepada manusia. Manusia tu artinya orang beriman ke, orang tak beriman ke. Nabi akan baca kepada mereka supaya mereka ni masuk Islam. Tapi bila surah-surah ni Madinah, Nabi akan bacakan ayat-ayat ini kepada orang Islam sahaja biasanya. Sebab tu dalam surah-surah yang turun di Mekah ni, biasanya akan sebut Ya Nas, Wahai Manusia. Tapi kalau surah-surah ni turunnya di Madinah, ayat-ayatnya dia bunyi lain sikit. Dia bunyinya, Ya ayyuhallazina amanu. Maknanya, wahai orang yang beriman. Jadi artinya, dia macam lebih fokus kepada orang yang beriman. Hai orang beriman, hai orang beriman. Yang sana tu, hai hey manusia. Ha, gitu. Hai hey manusia, hai hey manusia. Jadi kalau tandanya, tanda kita nak tahu satu surah tu Madinah ataupun Mekah, ialah dengan kalau dia mula tu ya ayuhan wahai manusia itu memang ayat Mekah tapi kalau ya ayuhan lazina amanu itu memang ayat Madinah itu tanda nombor satu lah banyak lagi tanda-tanda lain tapi itu tanda-tanda bukan tanda awal ni. ha, tanda awal ni tanda awal kelahiran tanda awal apa tapi maksudnya ialah tanda-tanda yang boleh dikenali surah-surah yang ada dalam juzuk yang ke-28 ni untuk orang Madinah bila untuk orang Madinah, ertinya orang yang telah beriman. Yang Mekah ni campur aduk sekali. Bila untuk orang Madinah, orang orang beriman ni, ertinya adalah Allah SWT sekarang ni nak betulkan orang yang beriman. Nak ajar kepada mereka sikit. Ah ha, orang beriman sepatutnya macam ni, tak sepatut macam ni. Ah ha, orang beriman ni perangai dia macam ni, tak sepatutnya perangai macam ni. Orang, orang beriman sepatutnya dia tahu, dia faham macam ni. Tak boleh buat macam ni. Jadi kita tengok dalam surah Al-Mujadilah ni kita sebut hari tu cerita satu peristiwa sebab turun dipanggil asbabun nuzul. Sebab turun kenapa? Bagaimana? Suasana apa turunnya surah Al-Mujadilah. Iaitu secara ringkaslah sebab dah sebut pada sesi-sesi lepas untuk ingatan semula. Hari tu panjang dah cerita. Jadi iaitu kisah seorang perempuan seorang sahabat perempuan lah dah berumur yang bernama Khawlah bin Sa'alabah nama dia suami dia dah tua dah dua-dua ni dah tua dah tua tapi bukanlah tua-tua sangat lah maknanya tak tahu dah tua umur berapa kita ni tapi maknanya dah berumur lah tiba-tiba suaminya ini marah pada dia lalu mengatakan satu perkataan dia kata anti kazah kazahri ummi kamu ni sama seperti mak aku kata-kata macam tu bagi orang Arab bukan orang Melayu orang Melayu ni lain sikit mungkin tapi orang Arab kata-kata macam tu tu maknanya tanda nak marah bukan tanda sayang kalau kata kau ni macam mak aku macam sayang pula kan tapi sebenarnya tanda nak marah orang Arab kalau dia nak marah ni Arab zaman dulu lah Arab zaman sekarang saya tak tahulah kena pergi berkawan dengan Arab pula lah Arab zaman dulu dia kata macam tu anti kazahri ummi artinya kamu ni adalah sama seperti mak aku dia kata bila kata macam tu, tu nama dia zihar. Bila zihar, hukum dia adalah sejak daripada sejak zaman sebelum Nabi lagi SAW, amalan orang Arab adalah perempuan itu akan tertolak. Kata. Tolak tu bukan tolak satu, tolak tiga terus. Bila tolak tiga ni dah syak sikit. bukan tolak tiga biasa-biasa. Dia kata tolak tiga tak boleh kahwin dah. Dia tolak tiga ni kadang-kadang boleh kahwin lagi tak? Orang Melayu panggil dulu Kena kahwin dulu Cina buta Kenapa Cina dapat nama Siang pula Tapi saya sebutlah sini kan Istilah dia tu kan Cina buta Sini sebut Cina buta kot lah Dia panggil oh, Cina yang buta Dapat nama Resis bersungguh kata oh. Jadi Bila Cina buta Boleh kahwin semula Tapi tolak tiga ni Ni tolak tiga yang Zihar ni tak boleh kahwin dah Ha, nah, itu amalan. Ataupun satu lagi dia kata hukum dia adalah dia panggil muallaqah. Dia panggil muallaqah ni artinya perempuan itu akan tergantung. Tergantung tu tak tercerai tapi tak boleh bersama dengan suami dia. Pelik betul. Jadi oleh kerana itulah maka ni pertama kali berlaku ni di antara sesama orang Islam ni. Bila berlaku macam tu khawlah ni pergi bertanya dengan Nabi. Ya Rasulullah macam mana ni? Nabi kata haramlah kalau ikutnya. Sebab pada masa tu hukum belum ada lagi. Jadi akhirnya Nabi kata tapi dia tak puas hatilah sikit kan. Macam mana aku ni tu hukum setai jahiliah. Aku ni macam mana ni? Takkanlah aku cerai aku nak siapa nak jaga anak aku. Dia, dia ceritalah dia mengadu. Ha, mengadu tu lah. Itu nama dia mujadilah. Ha, dia panggil mujadilah ataupun muraja'ah. Dia panggil muraja'ah ha, itu maknanya bukan tanya sekali. Tanya, tapi ff, macam mana ni? Ha, macam tu lah kak. Merayu-rayu lah. Eh? Merayu dan bertanya lagi. Jadi bila macam tu tu, dia ceritakan bahawa mereka tu, khawlah tu tu, berada dalam bilik dengan Nabi tu, maknanya dalam bilik di rumah Nabi lah. Rumah tu adalah rumah Aisyah. Aisyah duduk ujung sana. Khawlah ni datang mengadu pada Nabi. Duduk bilik tu tak besar. Bukan bilik macam rumah kita sekarang kan. Bilik bilik Nabi nak tahu besar mana. Tengok sekarang lah. Pergi Masjidil Haram. Masjidil Nabawi tu. Kecil je bilik dia. Tapi dia ni berbisik dengan Nabi. Dia bercakap perlahan. Aisyah kata dalam hadis. Aku pun tak dengar. Dia cakap apa? Dia bisik apa ni? Dia duduk bisik dengan Nabi tu. Ya Rasulullah. Bukan dekat mana kita kata duduk bisik macam tu. Dekat mulut Bukan. Tapi maknanya dia cakap perlahan. Bila macam tu tu. Dia cakap-cakap-cakap. Nabi kata macam tu lah hukum dia. Nak macam mana. Tapi dia kata tak puas hati ni. Tu pun lah ayat ni. Nah jadi ayat ni ni. Dia nak betulkan balik. Sebenarnya hukum jahiliah tu adalah. Tak boleh amal macam tu apa dia Allah Subhanahu wa taala berkata dalam ayat ni mula-mula sekali adalah qad sami Allahu qawlallati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah sebut tu ayat tu ayat yang mula-mula turun tu tu dah sekitar macam tu dia nak sebut sini adalah bahawa Allah Subhanahu wa taala ni nak cerita ni Allah Taala ni amat mendengar sehingga kan perkara-perkara yang Aisyah pun duduk dekat tu pun tak dengar macam mana dia kata Allah dengar jadi memang Allah Ta'ala ni maha dengar nak sebutlah benda tu jadi ini adalah satu perkara yang menjadi core kepada perbahasan dalam surah Al-Mutadilah tu nak ceritanya Allah Ta'ala ni mendengar yang keduanya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni akan memberi hukum kepada orang Islam pada masa tu walaupun perkara tu kecil perkara kecil ni seorang saja kes seorang dengan suami dia bukannya isu sampai asal satu negara tak kan hanya seorang dua orang je dia dengan isteri suami dan isterinya tapi Allah Subhanahu Wa Taala pada masa tu nak sebutnya... bahawa alangkah indahnya orang yang hidup di zaman tersebut kerana apa? kerana semua benda ni Allah Subhanahu Wa Taala akan sebut penyelesaian dia cerita macam ni macam ni macam ni salah macam ni betul sebab itulah juga setengah ulama kata Juzuk ni, juzuk yang ke-28 ini tema utama dia nama dia adalah al-intima dia kata. Al-intima. Intima, intima ni bahasa Arab artinya adalah saya nak sebut nak terjemah susah. Intima ni ialah rasa keterikatan. Ha itu mungkin terjemah. Nak sebut macam ni. Orang Islam kadang-kadang dia Islam tapi kadang-kadang tidak ada intima dipanggil. Ha, tak ada rasa intimak pada Islam. Maknanya seorang tu, kadang-kadang kita jumpalah pada hari ini, orang tu Islam. Tapi dia tak rasa dia terikat dengan Islam. Dia rasa bebas, dia nak buat apa saja. Jadi kalau ikutnya lah, apa guna dia Islam kalau dia tak rasa terikat dengan Islam? Kita tak boleh katalah dia ni tak Islam. Sebab dia Islam, dia masuk Islam. Dia beragama Islam. Tapi dia langsung tak rasa apa-apa dengan Islam ni. Ah ha, itu maknanya intimak tidak ada. Kita tengok pada hari ini ramai orang-orang Islam ni yang pernah dijajah oleh komunis. Kita ni taklah. lah. Eh. Tapi orang-orang yang sebelah-sebelah sana tu. Sebelah-sebelah jauh-jauh tu. Setengah-setengah tu di negara. Di negara mana? Negara Eropah. Majoriti Islam. Tak sebutlah negara tu. Ha, negara tu tu 90% orang Islam. Tapi orang di situ semua tak semayang bukan semualah maknanya tapi majoriti yang tak semayang pun benda basic arak benda biasa kita ni haramkan arak jadi dia ni benda biasa macam air sejuk je nak katanya teruk dia tu teruk apa maknanya intimak pada Islam tu tak ada nah, itu maksud intimak lepas tu ada seorang ulama' zaman moden ni lah ulama' moden pun dah meninggal dah ulama' tu dia telah menulis satu buku yang saya rasa sangat baguslah kalau kita semua boleh cari boleh jumpa buku tu tajuk dia adalah Mazaya yakni intimai lil Islam. Bahasa Arab tapi ada terjemahan dia. Apa erti intima aku kepada Islam? Dia nak sebutnya istilah kita ni kita merasa kita ni orang Islam ni, ni tak cukup dengan kita ni akidah Islam sahaja. Tapi hendaklah semua sekali dalam hidup kita ni hendaklah terikat dengan Islam. Jadi juzuk yang ke-28 ini Allah Subhanahu wa taala nak ajar orang Islam supaya mereka semua ni berintima dengan Islam. Intima, merasa terikat sikit. Ha, jadi antara perkara-perkara yang disebutkan oleh Allah Taala yang pertama dalam surah ini adalah Allah Taala ni mendengar semua benda. Allah Taala of course lah mendengar bukan dengan telinga seperti kita. Laisa kamislihi syai. Tak sama. Allah Taala tak sama dengan makhluk. Tetapi Allah Taala tahu kita kata macam mana tak ada telinga nak mendengar ni benda ni mana ada telinga di, ni ni ni, benda ni yang saya duduk wah wah ni ni telinga tak ada telinga pun oh, tapi elok-elok dia bunyi kuat sampai ke nu sampai ke tak bunyi ni bunyi tak ada macam-macam oh, sekarang ni alat orang reka kan dia boleh mendengar apa ni tanpa telinga Ha, oh, jadi Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana? Maha tinggi daripada segala-galanya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat yang pertama ini, ni, ayat pertama juzuk yang ke surah yang ke-58 qad sami allah sesungguhnya allah taala mendengar qaulal lati tujadiluka perkataan perempuan yang sedang bermujadalah fi zaujiha mengenai suaminya wa tashtaki ila allah dan dia mengadu kepada allah mengadulah sebab bila ditanya nabi nabi kata macam ni dia pun kata ya allah macam mana ni ya allah siapa nak jaga anak aku, siapa nak aku nak dapat duit daripada mana aku ni susah. Dia orang miskin. Tapi tiba-tiba kan, hukumnya macam tu Nabi kata, nak buat macam mana kan? Aku tak boleh buat hukum, Nabi tak boleh buat hukum. Kena datangnya daripada Allah. Bila turun ayat ini, berubah. Allah Ta'ala sendiri mendengar. وَتَشْتَكِ إِلَى اللَّهِ وَاللَّهُ يَسْمَعُ تَحَاوُرَكُمَا Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala ni mendengar tahawur. Tahawur tu maknanya adalah yang dia ber, ber, bertanya, bertanya, bertanya kepada Nabi itu Inna Allah hasami al basir dan Allah SWT itu maha mendengar maha basir maha melihat ha, jadi kita membaca asma'ul husna dia ada satu hadis lah yang sebut kalau seseorang tu menghafal al asma'ul husna ataupun membaca al asma'ul husna menjaga al asma' ul. dia bahasa Melayunya bahasa Melayu hafaz hafaz tahfiz dah ha, pusat tahfiz. Bahasa Arab hafaz hafaz ni maknanya menjaga. Dia lain sikit makna dia. Jadi kalau seorang tu kita kata dia menjaga menghafaz Quran, erti dia menjaga Quran tu, dia menjadi penjaga kepada Quran. Ha, itu hafaz. Bukan hafal dengan mulut saja, tu hafal kelikotnyalah lah ha. Tapi hafaz ni maknanya dia menjaga. Dalam hadis ada sebut, siapa yang menghafaz Asma al Husna 99 itu dijamin syurga. Jadi kita pun hafazlah. lah. Tapi hafal tu hafaz, hafaz saja. Allah Ar Rahman Ar Rahim semua semua Al Malik Al Qudus As Salam semua sekali sampai 99 kita pun hafal kita pun rasa segala tak perlu semayang dah aku masuk syurga dah aku sebab dah hafal dah. Itu maknanya kalau dah hafal 99 tiba-tiba tak sembahyang, mana tak hafal lah tu? Itu hafal bukan hafaz. Ha, jadi dia kena hafaz. Maknanya kena menjaga. Antara asmaul husna ni adalah apa? iaitu yang kita baca tadi tu dalam ayat yang pertama Sami' Basir. Allah ini adalah Sami', Allah. Allah Taala ini Maha mendengar dan juga Maha melihat. Jadi menjaga tu artinya lah kita faham betul-betul maksud dia tu dan kemudian kita merasai betul-betul. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada Ibnu Abbas. Sekali itu pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam naik keldai dengan Ibnu Abbas. Naik dua orang. Kalau kita macam naik motor lah gitu. Jadi Ibnu Abbas masa tu masih kecil duduk di belakang orang panggil apa, tak tahu sini, memponcang oh, oh, tu bahasa kalau tempat saya tu, memang gendong kata. naik duduk di belakang naik dua orang lah, katanya, keldai ni dia kuat oh. kalau unta tu susah sikit, dia bonggol satu, tinggi mana? keldai ni dia rendah sikit, tapi dia kuat kalau dua orang naik, itu main-main jadi, keldai kemudian tu bila Nabi Ibn Abbas duduk di belakang Nabi, dia pun sebut Siapa tu? Tu Nabi sebut uh, Nabi SAW sebut kepada Imran Abbas Ya gulam Nabi panggil oh, Hai budak Eh fazillah ya fazka Hai budak kata. Kamu jagalah Allah Allah Ta'ala akan menjaga kamu Apa ertinya? Dia panjang hadis tu Cuma saya ambil part yang depan dia Eh fazillah ya fazka Jaga Allah Allah Ta'ala akan jaga kamu Antaranya kita campur-campur-campur-campur Jadi nak faham satu hadis Nak faham ayat-ayat Quran ni ialah kita campur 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 kita akan dapat faham. oh hafaz tu maknanya seorang tu dia mesti faham seorang tu dia mesti jaga maksud jaga tu adalah dia tu adalah beramal dengan apa yang sepatutnya kalau kata sami Allah Taala ni mendengar maka dia kena rasalah Allah Taala ni mendengar kalau dia boleh buat cakap dia bisik sama-sama dia macam Allah Taala ni tak dengar Allah Taala dengarlah awak ni Ha, macam itulah kita kata kan. Ha, jadi sebab itulah sini orang yang menjaga Asma'ul Husna ni dia masuk syurga. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut selepas daripada tu ayat yang kedua. Allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim. Allah Ta'ala sebut. Lepas daripada tu hukum dia. Yang tadi tu yang first first ayat pertama Allah Ta'ala nak beritahunya ialah Allah Ta'ala ni berdengar even benda-benda kecil pun, benda pelahan pun Allah Taala dengar. Jangan rasa kita ni boleh lari daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala tahu apa yang kita buat, Allah Taala melihat, Allah Taala mendengar apa yang kita sebut. Kemudian Allah Taala pun sebut sifat tu ayat yang kedua, hakikat. Kalau seorang tu berkata kepada isteri dia, anti kazzhari ummi. Kamu ni macam mak aku. Betul ke? Takkanlah dia jadi mak kita pula. Dia macam je. Ha, kalau kita kan, kalau kita katalah. Jadi jaga sikit lah. Tahu, ada hukum pekoh lah insyaAllah. Saya tak nak explain apa sepekoh ni. Nanti ada ustaz yang mengajar sini tentang hukum pekoh. Saya tanya dia. Tentang hukum zihar mengikut mazhab. Masing-masing lah mazhab siapa kita. Jadi Allah subhanahu terangkan hakikat dia. Allah ta'ala kata, Al-lazina yuzahiruna minkum min misaihim ma hunna ummahatihim orang yang menziharkan isteri dia takkanlah jadi mak macam mak dia kalau mak kita maknanya ia haram kan mana boleh kahwin sampai bila-bila tak mak nak kahwin dengan mak tak boleh sampai bila-bila pun tak boleh tak kiralah lah cerai ke tak cerai ke memang tak boleh sampai bila-bila jadi tiba-tiba takkanlah isteri tu tiba-tiba akan jadi macam mak, mak kita hanya kita sebut perkataan tu saja. Tak akan jadi. Dia adalah isteri tetap isteri. Ha gitu. Cuma hukum dia adalah. Tapi jadi mak tak sekali-kali. In ummahatuhum illa la'i waladunahum. Allah Taala kata, yang mak tu ialah yang melahirkan dia. Yang tak melahirkan dia kenapa menjadi mak pula? Yang lagi dia panggil mak-mak kita. Biasalah kan mak angkat mak apa kita panggil je kan tapi dia bukan mak kita wa innahum layakuluna munkaram minal qawli wa zura Allah Ta'ala kata sesungguhnya orang yang buat macam tu dia telah mengatakan satu perkara satu kata-kata yang mungkar mungkar di sini mungkar di sini adalah penipuan maknanya nah, benda yang tak betul ha, mungkar dia mungkar-mungkar ni ada maknanya kita kata amal ma'ruh nahi mungkar kita sebut mungkar-mungkar tu saya tengok tak takut kejahatan. Ada tiga minit lagi. Oh, terima kasih Haji. Bagi syarat kat saya, sedap-sedap ni terlepas ni. Malu hari 9 Jadi, kita ni, ni kata, mungkar kita sebut mungkar-mungkar tu dalam bahasa kita tu ialah dosa. Tapi dalam bahasa Arab ni, ni dia ada banyak makna mungkar ni. Ha, sebab asal dia adalah dari perkara yang tidak dikenali. Ha. Ha, kalau kita kata ni, Oh, kakak kita orang cakap ke budak-budak sekarang ni kan. Kalau orang tak dikenali, jangan dengar cakap dia, jangan ikut cakap dia. Ha, nah, itu itu mungkar lah tu dalam bahasa Arabnya. Ah, maknanya orang yang tidak dikenali. Kalau orang yang dikenali, nama dia makruf. Ah, makruf bukan makruf, makruf orang, tapi makruf maknanya makruf orang yang dikenali. Jadi bila kita cakap satu benda, Allah Taala kata sini, wa innahum la yaquluna munkaran minal qawli. dia telah mengatakan orang yang kata itu adalah mak tu, itu sebenarnya adalah kata-kata yang mengaruk tu, merapu tak betul. Wazura dan penipuan. Wa innallaha la afuwun ghafur. Dan kena ingat, Allah Subhanahu Allah Subhanahu wa taala ni adalah la afuwun ghafur. Maha pengampun, maha pemaaf. Macam mana? Allah Ta'ala tu sedang beri isyarat tu. Bila Allah Ta'ala sebut macam ni, ayat yang kedua tu, dia beri isyarat kepada orang Islam tu. Benda tu adalah mengarut merapu. Allah Ta'ala ni maha pemaaf. Maknanya situ, kita dah boleh tak faham dah. Bahawa ada cara boleh lepas balik. Boleh patah ke belakang balik mana. Allah Ta'ala ni pemaaf. Takkanlah orang tu jadi tercerai sampai bila-bila. Jadi mak dia mana boleh itu cara jahiliah. Jadi Allah Taala kata start start tu dia lah, Macam mana pula hukum dia selepas daripada tu masuk ayat yang ketiga. Yang tadi tu mula-mula mukadimah, lepas tu mukadimah sekali lagi. Ayat yang ketiga tu tu ha, ah baru nak sebut dengan detail ni. Orang zihar ni macam mana kalau dia nak balik semula jadi suami isteri. Jadi oleh kerana masa telah sampai kita berhenti di ayat yang ketiga permulaan ayat yang ketiga insyaallah bersama-sama minggu depan aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal eh bukan minggu depan sesi akan datang insyaallah Ha, bila itu ditentukan oleh masjid lah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asli inna al insana la fi khus illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil syadu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.